Assalamualaikum dan salam sejahtera. Satu pembohongan atau penipuan sedang berlaku di Malaysia. Dan uh, perlulah saya jelaskan di sini apa yang sebenar berlaku selama seminggu ini. Tamat saja PRU15 dan apabila confirm tidak ada satu satu parti pun yang memenangi majoriti untuk bentuk kerajaan maka Seri Penduka Baginda yang di Pertuan Agong telah mencadangkan pembentukan satu kerajaan perpaduan ataupun unity government unity government bermakna semua parti yang menang kerusi di dalam pilihan raya membentuk satu kerajaan bersama. Dan ini bermakna tidak ada pembangkang. There is no opposition. Everybody is in the government. Tapi satu perkara yang menghalang perkara ini berlaku. Dan perkara itu ialah semasa PAU Perhimpunan Agung AMNO Ahmad Zaid Hamidi telah mengumumkan No Anwar No DAP dan No Bersatu. Tiga No Anwar No DAP, No Bersatu. Dan uh, usul ini telah dilulus oleh Pao, bermaknanya ia menjadi undang-undang parti. The party's law Jadi macam mana uh, nak terima cadangan Sri Perduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Bahawasanya semua parti menyertai kerajaan Dan tidak akan ada satu parti pun yang duduk di dalam pembangkang So, uh, Muhyiddin dititah mengadap dan uh, apabila Muhyiddin menghadap uh, Agong tu Muhyiddin tidak sedar Yang di bilik sebelah tu Anwar sudah tunggu Anwar ni dia sampai awal Jadi dia sampai awal dia Masuk pintu belakang Jadi orang tak nampak Dia duduk dalam bilik tunggu Tunggu Muhyiddin setuju uh, Dan uh, sekira Muhyiddin setuju Pembentukan... Uh, Unity Government ataupun Kerajaan Perpaduan Maka Moeddin sign, Anwar pun akan keluar dan akan sign juga Tapi oleh kerana Moeddin dititah sign Moeddin sign, tapi Moeddin sign dan tulis tidak setuju Di atas surat tersebut Jadi bermaknanya cadangan tuanku Cadangan Seri Perduka baginda yang di-Pertuan Agong Iaitu Plan A gagal Plan A was rejected. Apabila plan A untuk kerajaan perpaduan unity government ni gagal, maka tuanku pergi ke plan B. Plan B ni bukan unity government dah. Oleh kerana cadangan unity government sudah ditolak oleh Moideen ataupun ditolak oleh ah uh, Perikatan Nasional, jadi sekarang ni kena bentuk kerajaan secara lain. Dan alternatif atau plan B ialah minority government Bukan lagi unity government Dan uh, minority government ni melibatkan uh, Sri Perduka Baginda Agong menggunakan uh, budi bicara tuanku Untuk melantik Perdana Menteri Now, Surat pertama dari istana ialah unity government bila itu ditolak dan gagal maka surat baru dikeluarkan second letter dan surat yang kedua uh, ialah uh, ini telah diumum oleh istana negara di dalam apa satu uh, announcement uh, pengumuman ah uh, bertarikh 20 November 20 ah uh, sorry 24 November 2022 This uh, 24 November punya uh, letter ni Tiga muka surat uh, Dia berkata seperti berikut uh, Proses yang tersebut di atas adalah bagi membolehkan Sri Perduka Baginda membuat keputusan melantik seorang ahli Dewan Raya Iaitu seorang dari 222 ahli parlimen yang pada hemat baginda ya yang pada uh, hemat baginda mungkin mendapat kepercayaan majoriti ahli-ahli dewan rakyat ya so ini pandangan tuanku uh, dan pandangan tuanku ni uh, orang tersebut akan mendapat ahli parlimen tersebut satu dari 222 akan mendapat uh, kepercayaan majoriti dan uh, ini dibuat di bawah uh, perkara 40 kurungan 2 kurungan A dan perkara 43 kurungan 2 kurungan A Perlembagaan Persekutuan. Bermaknanya, the first idea ni untuk nak mendapatkan, uh, untuk nak bentuk kerajaan perpaduan ni gagal, ditolak. Jadi cadangan yang kedua, plan B ialah Melantik seorang Perdana Menteri Dari 222 Ahli Parlimen Di bawah Perlembagaan Malaysia Yang memberi kuasa kepada Tuanku uh, Membuat demikian So, yang disebut sini Jadi orang yang mungkin tak faham pergi baca Perlembagaan Malaysia Google boleh dapat Dalam bahasa Inggeris, bahasa Malaysia ada Iaitu artikel 40 bracket 2 bracket A dan artikel 43 bracket 2 bracket A Malaysian Constitution. Dan uh, next paragraph dia kata uh, Seri Berduga Baginda telah memberi perkenan untuk melantik yang berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim ahli parlimen P63 Tambun sebagai Perdana Menteri ke-10 selaras dengan uh, artikel 42A dan 432A. So di dalam surat ini, tuanku ataupun istana negara membuat pengumuman press announcement bahawasanya Anwar Ibrahim dilantik sebagai perdana menteri uh, yang memberi uh, boleh dikatakan kuasa untuk tuanku mengguna budi bicara his discretion. Uh, as provided for under the constitution tidak sebut langsung pembentukan kerajaan uh, perpaduan kalau kita kaji perlembagaan malaysia baca ke uh, perlembagaan malaysia maka tuanku telah membentuk uh, dengan pelantikan anwar ibrahim <tuhanku> tuanku telah membentuk satu minority government not a uh, Unity Government atau Kerajaan Perpaduan Dan selepas Minority Government ni dibentuk Dan ianya dibentuk dengan pelantikan Perdana Menteri Dari parti yang memenangi, memenangi kerusi yang terbanyak Jadi banyak gabungan, banyak parti bertanding Di dalam pilihan raya uh, Pakatan Harapan Perikatan Nasional, Barisan Nasional Sabah, Sarawak Lima semua gabungan yang bertanding Di antara lima gabungan tersebut Yang mendapat kerusi yang terbanyak 80 lebih ialah uh, Pakatan Harapan Sekira Pakatan Harapan gagal membentuk kerajaan Iaitu katalah uh, Anwar tidak mendapat uh, undi percaya Dari majoriti ahli parlimen Maka parti yang memenangi kerusi nombor dua kebanyak Iaitu perikatan nasional akan diberi peluang membentuk kerajaan. Jadi if Anwar fails to form the government, the next in line perikatan akan diberi peluang untuk bentuk kerajaan. Sebab uh, mereka nombor dua terbanyak yang menang kerusi. So sekarang ni ada minority government. Anwar kena uh, adakan persidangan parlimen. Parlimen needs to be called dan Anwar perlu mendapat uh, boleh dikatakan uh, undi majoriti ataupun undi percaya A vote of confidence dari majoriti ahli parlimen Dan ini boleh dibuat dengan membentang usul di parlimen uh, a, a motion for vote of confidence untuk Anwar Dan uh, sekiranya Anwar gagal mendapat... Uh, undi majority, vote of confidence maka Anwar terpaksa mengadap tuanku dan beritahu tu, beritahu tuanku yang dia gagal mendapat vote of confidence maka tuanku kena lantik Perdana Menteri baru dari parti nombor dua terbesar dan biar parti itu juga cuba uh, Perdana Menteri dari parti itu juga cuba mendapat vote of confidence satu cara lagi vote of confidence melalui boleh dikatakan cara pintu belakang ialah uh, bentang bajet uh, bentang belanjawan 2023 bajet 2023 uh, bentang bajet 2023 dan uh, tengok parlimen lulus tidak sekiranya dilulus oleh parlimen iaitu uh, mendapat sokongan majoriti maka itu pun boleh dianggap sebagai vote of confidence jadi bajet lulus dan uh, bermaknanya majoriti ahli parlimen Menyokong kerajaan Anwar Ibrahim Dan kalau ini berlaku Anwar boleh terus jadi uh, Perdana Menteri Hingga satu masa dia diguling Melalui langkah Sheraton 2.0 Ataupun kalau tidak diguling Ataupun dia tidak kena serang sakit jantung mati dan sebagainya Maka dia akan terus jadi Perdana Menteri Hingga bubah parlimen Uh, dan hingga PRU 16 diadakan kelak. That's the way it goes. So it's very clear yang bercakap banyak ni uh, mungkin dia orang tak faham perlembagaan atau mungkin dia orang tak baca surat istana which is very clear. Surat istana sebab is about pelantikan Perdana Menteri iaitu Anwar Ibrahim di bawah Perlembagaan Malaysia mengikut apa uh, Peruntukkan peruntukan di bawah perkara 40, 2A dan 43. 2A. This is not a unity government. This is a minority government. Dan uh, pelantikan uh, Anwar sebagai Perdana Menteri is Budi Bicara Tuanku yang dibenar melalui apa ni mengikut Perlembagaan Malaysia. Tapi mereka ni masih duduk spin uh, sampai malam tadi saya tengok misalnya Lokman Nur Adam buat ceramah Kerajaan Perpaduan, Kerajaan Perpaduan, Unity Government. Tak betul. It is not Kerajaan Perpaduan. It is not Unity Government. Itu bohong. It is Minority Government. Dan pelantikan Anwar ni, uh, belum confirm. Belum confirm sehingga sekurang-kurang 112 ahli parlimen, apabila parlimen bersidang nanti, 112 ahli parlimen uh, menyokong Anwar sebagai Perdana Menteri. Uh, this uh, SDSD ni hanya untuk membenarkan uh, Agung Agong uh, membuat keputusan adakah orang tersebut mungkin akan dapat uh, sokongan ataupun kepercayaan majority ahli parlimen so if not how to know semua orang claim I have the numbers I have the numbers so agung nak tengok buktinya dan buktinya telah dikemukakan oleh uh, Muyden Yassin Muhyiddin Yassin uh, tuanku beri hingga hari Senin pukul 2 untuk calon-calon uh, yang nak jadi uh, Perdana Menteri ni membuktikan ia uh, mereka mendapat sokongan majoriti Moidin berjaya membuktikan Anwar tak berjaya membuktikan iaitu Moidin telah menghantar 115 SD atau surat sumpah ke istana negara by 2 o'clock seperti dititah Anwar gagal Anwar tak berjaya menghantar surat sokongan dia ataupun SD yang membuktikan dia mendapat sokongan majoriti Jadi Agung postpone lagi 24 jam Iaitu hingga hari Selasa pula Still Anwar gagal Tak dapat nak buktikan Itu yang berlaku huru-hara Oleh kerana kegagalan Anwar Membuktikan Yang dia mendapat sokongan majoriti Maka Dan juga oleh kerana Moeddin Yang disuruh tanda tangan ni Surat tersebut menandatangani surat tu dan menulis tidak setuju maka plan A iaitu kerajaan perpaduan atau unity government diganti dengan plan B iaitu minority government dan minority government ni perlu di buktikan semasa persidangan parlimen melalui undi percaya ataupun Undi tidak percaya bergantung kepada apa yang berlaku apabila parlimen bersidang. So stop lah. Tak payah duk cerita kerajaan perpaduan, kerajaan perpaduan, unity government. Because it's not unity government, it's minority government. Surat Agung, Surat Istana Negara hanya sel, hanya sebut pelantikan Perdana Menteri mengikut perlembagaan. Dia tidak sebut membentuk kerajaan perpaduan. Sebab kerajaan perpaduan akan melibatkan semua parti politik menyertai kerajaan dan tidak ada pembangkang that is unity government sekiranya tidak maknanya bukan unity government uh, that is clear tapi dia orang ni nak mengelirukan rakyat nak tipu rakyat nak bohong rakyat dan beri gambaran bahawasanya is a unity government kalau sekiranya betul unity government dan ah uh, barisan membantu Pakatan Harapan membentuk unity government. Bagaimana pula dengan usul di PAU Perhimpunan Agung AMNO di mana uh, Ahmad Zaid Zaid apa Zaid Hamidi membentang usul no Anwar, no DAP, no bersatu dan ini telah dilulus oleh PAU that still stands. Uh, usul itu Uh, dilulus oleh pau dan tidak pernah dibatal is still there dan boleh pergi cek di ROS uh, minit mesyuarat tu minit mesyuarat agung pau tu yang terbaru uh, di mana usul yang dibentang uh, no anu no DAP no bersatu telah dilulus oleh pau dan tak pernah diubah uh, UMNO tak pernah buat uh, EGM atau Mesyuarat Agung Tergempa untuk meng, uh, untuk mencadang usul baru ataupun untuk membatalkan usul asal. It was never done. That still stands. And uh, pembentukan uh, unity government di antara UMNO dan uh, DAP, PKR, ataupun bersatu illegal. Illegal dari segi uh, perimpunan agung AMNO yang telah membantah satu pembentukan kerajaan perpaduan atau unity government di antara UMNO, uh, Bersatu, PKR dan DAP. Ini keputusan PAO. Tak boleh langgar. So, this is uh, somehow dia orang ni tak sebut tentang keputusan PAO Uh, dan uh, mereka tak sebut yang keputusan pau ni dilulus dan tidak pernah dibatal dan penolakan dari Mohidin tentang unity government ni is uh, legal dan oleh kerana uh, pembangkang ada dan uh, pembangkang tidak menyertai kerajaan we still have opposition iaitu perikatan nasional maka ianya bukan kerajaan perpaduan ianya as of today setakat hari ini ianya masih minority government belum lagi di uh, belum belum lagi confirm belum lagi disahkan it is a majority government sehingga parlimen bersidang kelak so ini perlu kita korek sebab ialah orang Malaysia ni ramai orang Malaysia mungkin tak pernah baca perlembagaan Malaysia kalau baca pun dia orang tak faham Mungkin ramai tak tengok lagi surat 24 November dari Istana Negara. Pengumuman Istana Negara. Uh, surat tiga muka surat. Dan apa yang berlaku iaitu pembentukan kerajaan perpaduan atau hanya pelantikan Anwar sebagai Perdana Menteri. Dan jenis kerajaan tu tidak disebut. Tapi oleh kerana Anwar tidak memperolehi semasa dilantik sebagai Perdana Menteri Anwar tidak mempunyai sekurang-kurang 112 ahli parlimen, maka Anwar dilantik Perdana Menteri of a Minority Government. Assalamualaikum. Salam sejahtera.